Jumlah stok minyak sawit negara meningkat 4.35% kepada 1.83 juta tan Jun 2024 berbanding 1.75 juta tan bulan sebelumnya. Lembaga Minyak Sawit memaklumkan laporan prestasi industri bulan Jun menyaksikan stok minyak sawit mentah turun kepada 925,165 tan berbanding 979,019 tan pada Mei. Manakala stok minyak sawit yang diproses meningkat kepada 904,304 tan daripada 774,192 tan. Pengeluaran minyak sawit pula menguncup kepada 1.62 juta tan metrik daripada 1.70 juta tan metrik. Pengeluaran isi rong sawit merosot kepada 367,851 tan metrik berbanding 408,326 tan metrik.